Hai assalamualaikum salam sejahtera. Selamat hari raya. Uh, so <laughs> janganlah gelak Nurin. <laughs> okay, jumpa lagi saya pada hari ini macam biasa di sesi podcast kita uh, podcast um, Honda Global EMT Bangi uh, bersama saya hari ini. Istimewa. Yeah, sangat istimewa. Sangat. <laughs> Masih lagi bersama-sama Hazizul Harun dan juga saya Nurin Lokmai. Cik ke puan? Puan lah <laughs> Tapi ni lelah ke Bukan nah, lah okay. Kalau lelah Cik lah cik. Ok Cik Nurin Ok Nurin um, Hari ni dia menggantikan uh, Partner saya Cik Alif Cik Alif kita dah Post dia keluar negara <laughs> Dia bercuti nampaknya Dan masih lagi uh, giat, giat bercuti di luar negara Dan berhari raya rasanya Ok uh, Macam biasa um, Topik kita pada hari ni Apa ni Nurin Apa tu bang? Apa dia? Tanya saya balik Okey, hari ini kita nak uh, menceritakan Ataupun membincangkan um, Masalah ataupun um, Lebih banyak teknikal lah sebenarnya benda ini dalam isu-isu pembelian kereta Iaitu interest rate Dan juga uh, berkaitan juga dengan insurance uh, Kebelakangan, bukan kebelakangan lah uh, Dua minggu lepas eh Awal syawal tu kita digemparkan uh, Dengan uh, Kejadian Letupan Ataupun kebocoran di putra hai di putra hai so rasa ni tak, masih tak teramat lagi untuk kita mengucapkan takziah ataupun um, rasa simpati kami dari pihak uh, globalimiti uh, kepada mangsa-mangsa yang terlibat uh, difahamkan lebih daripada 300 lebih rumah rumah eh kalau tak salah lah kalau salah uh, harap diperbetulkan lah. kalau tak salah 300 si, lebih uh, rumah Uh, melibatkan di kawasan Putra Dan juga uh, kawasan kampung Baru Pucung eh. Kampung Sungai Baru macam tu lah Somewhere dekat situ um, Pada dua syawal kalau tak salah saya So um, Kami amat bersimpati, bersimpati lah And Semua dipermudahkan yeah. lah Rasa macam sebab pula nak ceritakan Pasal um, benda tu terjadi, terjadi uh, di, di, di masa orang tengah bergembira uh, So Um, ada di kalangan kita yang diuji Dengan musibah sebesar ini So semoga uh, kita doakan Semoga urusan mereka uh, Diberikan ketabahan dan juga dipermudahkanlah. lah uh, Setiap satu yang berlaku tu ada sebab dia InsyaAllah selepas ni akan digantikan dengan benda yang lebih baik lagi InsyaAllah okay. Berbalik pada perbincangan kita ni Berkaitan dengan uh, interest rate Mungkin um, Ramai yang tak tahu um, Pasal interest rate ni Sebenarnya dalam pembelian kereta ni kita ada dua jenis uh, pinjaman. Ini pun ramai yang tak tahu dan mas masih ramai yang keliru iaitu uh, conventional loan dan juga Islamic. Uh, so uh, kebanyakan customer sekarang boleh dikatakan almost 90% yang nak kan loan Islamic. Um, walaupun Islamic kadang, -kadang uh, ada juga yang non-muslim yang tak nak dengan ambil loan dengan konvensional dan dia berminat, lebih berminat dengan uh, islamic loan so dari segi insurans ada tak apa-apa perbezaan dalam nak generate quotation untuk customer antara konvensional uh, dengan islamic ada implikasi tak Nurin dari segi kalau under HIP ni uh, dari segi benefit semua masih sama sama uh, Honda dari segi benefit Honda Insurans plus samalah konvensional uh -huh. dengan islamic dari segi harga sebenarnya aa, disebabkan Bank Negara dah keluarkan aa, semua panel insurans adalah di tarif premium. Okay. So, setiap aa, panel insurans berbezalah. Ada okay. yang mahal sikit, ada yang rendah sikit tapi itu semua based on pro customer punya profile. profil, profil okay. lah. Okay, Noreen. Uh, bukannya customer abang lah Rasanya SAE lain lepas tu pun customer-customer customer lain yang mm -hmm. dah memiliki kereta ataupun baru nak memiliki kereta dia tak faham apa maksud di tarif tu. Okey, di tarif ni adalah sebelum ni aa, adalah pengawalan harga daripada panel insurance company. Sebelum ni sebelum di tarif adalah nama dia adalah tarif. Tarif tu bank negara yang kawal harga. So jadi masa tarif ni semua panel insurance adalah harga yang sama. -hmm. Ha, so selepas bank negara bagi aa, apa aa, di, aa, pengawalan harga ni kepada panel insurance tu yang sekarang ni kita boleh buat comparison setiap panel insurance tu harga yang berbeza lah Uh, tapi uh, setiap uh, setiap panel insurance pun dia kena tengok tu juga profil uh, profil customer tu dari segi umur, claim okay. kenderaan dia, uh, jantina, alamat rumah, uh, a benda-benda ni adalah faktor panic insurance dengan uh, harga harga insurance kereta dia lah. Uh, sebab um, tu kadang-kadang kenapa okey contoh customer A pakai city customer B pun pakai city tapi kenapa customer A dapat murah tapi customer B dapat aa, tinggi ha kena tengok profil dia punya umur pula tengok hmm. alamat dia dari mana aa, so tu yang harga dia berubah lah macam insurans pula macam mana dia orang nak nak tahu uh, macam a uh, pengalaman membantu pernah terlibat tak ke macam aa, mana cara betul, dia orang check betul tu pun ada claim experience macam, juga macam mana yang uh, tu boleh tahu eh kalau macam site kita kita memang key in profile customer Penyek insurans memang dah calculate setiap bulan lah premium dia uh, Cuma actual calculation tu kita tak pastilah macam ni pengiraan dia yang hmm. betul, yang fix Cuma site kita, kita akan masuk data customer, alamat, nombor telefon semua And site penyek insurans yang calculate berapa total insurance dia yang sebenarnya lah Maknanya kita key in je nombor, nombor kereta dan juga hmm. nombor IC customer Kita dah tahu dah profile betul. customer ha -ha. tu uh. insurans akan detect lah dalam sistem Okay saya rasa kita selesaikan dulu topik Nurin ni. Ah oh, okay. uh, Pasal uh, berkaitan dengan Putra Height ni. Hmm. So apa benefitnya Nurin ni eh? Uh, antara customer tu ambil insurans semua kena ada insurans okay. either first party ataupun third party lah. Hmm. Bezanya ada additional additional ni contoh windscreen, uh, special perils, uh, Riot hmm. uh, Boleh tak Nurin uh, explain ataupun beri penjelasan kepada Inilah sahabat-sahabat uh, kita kat luar ni um, okay. implikasi untuk um, kes, uh, kes ni either customer uh, ataupun pengguna kenderaan dia ambil insurans, still masih ada insurans, sama ada dia add on uh, special period dan juga tak ada special period implikasi dia, hmm. sama ada dia boleh claim ataupun tak dalam kes um, kebakaran ni okay. Untuk kes yang terbaru-terbaru ni lah kan mm -hmm. Banyak juga yang uh, Apa kontak kita Macam mana situasi insurans dia lah mm -hmm. Either eh, situasi tu boleh claim Ataupun tidak mm. So info yang penting Untuk bencana alam ni adalah Dia perlindungan tambahan Dalam okay. bank insurans Betul Dalam kita punya polisi mm -hmm. Yang uh, cover bencana alam Macam banjir Pokok tumbang ribut Dan semua akib, uh, Akibat bencana alam Semua jadi act of god lah Semua jadilah ha, Semua jadilah tapi untuk situasi yang baru berlaku ni adalah uh, Satu letupan lah okay. tira, uh, Under fire lah Fire, fire polisi And majority kat Malaysia ni Kita sebenarnya insuransi kereta kita Memang polisi kita adalah komprehensif, first, mm -hmm. first party So memang kalau customer dah ambil insuransi komprehensif, And first party InsyaAllah dia punya kereta memang covered Memang uh, ada dah coverage fire kat dalam polisi okay. tersebut. Mana fire ni kebakaran lah ah, Means. Kebakaran, okay. betul Uh, sebab kita ada yang mungkin yang kereta lama kemungkinan lah yang akan ada ambil yang third party okay. kan. Tapi kalau third party pun dia ambil fire and, uh, fire and, test. Fire and test pun boleh cover Still juga. Still boleh uh, cover. Uh, Haa. -ha. So... InsyaAllah kalau uh, customer yang ambil komprehensif Memang uh, jadi satu letupan tu Kita Kamu boleh lah. claim under fire Okay, nice nah. ha -ha. Cuma yang bernasib baik juga Mungkin concern kita lah sebagai rakyat Malaysia Untuk penduduk dekat Futura uh, Heights tu hmm. Panic insurer uh, ni mostly dah waste kan dia punya policy report Tak perlu ambil policy report uh, Kira bomba report pun tak perlu So, hanya pergi dekat uh, dealer yang berdekatan ataupun call towing dulu untuk towing kereta dia mm -hmm. pergi di leber dekat untuk uh, repair kereta tersebut mm Hmm. Ustaz hmm, so sebelum ni kalau claim kan kita kena buat police report semua kan? Ya yeah, betul. Tapi kita faham concern a uh, concern uh, panel insurance dekat penduduk Putra Heights tu mereka tak perlu buat police report dengan bomber report pun tak perlu. Okey. Uh. Tapi uh, saya ada baca satu posting dekat Facebook a mm -hmm. uh, berkenaan dengan uh, claim insurance berkaitan dengan kebakaran ni ada yang mengatakan um, ada certain-certain certain dokumen yang pihak isu perlukan um, laporan kebakaran daripada pihak bomba Ha. Adakah? Uh, untuk planning insurance saya tak pasti Tapi uh -huh. untuk planning insurance yang ada dekat Global Amity uh, Zurich dan Allianz hmm. uh, Mereka waivekan polis report tersebut ah. uh, So planning insurance yang lain mungkin uh, boleh call dulu untuk confirmation lah Maknanya uh, dalam dua panel kita ni Allianz dan juga apa Zurich. namanya Zurich Tak perlukan yes, laporan betul. polis Untuk okay. dua panel ni lah Yang panel lain mungkin uh, kita advise untuk call customer service confirmation ada perlu ataupun tidak. Tapi okay. semua yang saya tahu info terkini macam info yang most customer, most planet issues memang tak perlukan policy report lah. Mm -hmm. uh, Based on experience Nurin uh, ataupun mengikut guideline daripada pihak insurans lah, mm. biasanya proses untuk kita tuntutan ni berapa lama? Adakah um, kita dapat pihak insurans ni bayar tunai kepada kita mengikut value kereta mm. ataupun penyelesaian hutang? Dekat bank ya. Jika kenderaan Ataupun apa benda lah uh, Masih lagi uh, Ada loan dengan hmm. Pihak bank Okey, Untuk uh, Apa tu Jangka masa Klaim tu Kita tak ada Specific date lah mm -hmm. Tapi Untuk uh, Mangsa yang hantar Ke Honda uh, dealer lah Selalunya Honda dealer mm -hmm. lah Yang saya tahu Uh, step dia ada apabila dia orang dah submit semua dokumen uh, pihak mereka akan setkan uh, appointment dengan adjuster lah adjuster punya insurans untuk checking kereta tersebut oh maknanya masih adjuster masih diperlukan lah yes perlu masih perlu sebab nak tahulah cost repair kereta tersebut sebab hmm. ada cost tersebut uh, adjuster nak clarify lah ada kereta ni boleh repair lagi ataupun dia akan declare total loss berapa jumlah uh, percentage uh, uh, untuk insurans nak declare benda tu total loss ataupun boleh diperbaiki uh, ataupun sebaliknya cost repair tu lebih daripada 75% daripada nilai sum insured, sum -insured. Ha -ha. so contohnya um, sum insured RM10,000 uh, contoh hmm. nilai claim tu 7500 maknanya boleh claim under total loss dah ha -ha. dia orang so, selalu akan declare lah lebih daripada 75% akan declare total loss beyond economic repair lah mm -mm -mm. Ha -ha. Tapi uh, tu semua specific date semua yang ni, kita kena tunggu juga part bila sampai, atau semua kena faktor jugalah. Okey uh, lah. Uh, tapi jangka masa untuk kereta-kereta accident ni selalunya sebulan minimum kan selalunya kan. Tapi kalau tengok kereta. based on apa yang digambarkan hmm. macam kes uh, di Putra Hyde ni, rasanya semua total telescope tinggal rangka kereta je lagi. Rasa tu tak boleh diperbaiki kot. Rasanya. Uh, untuk yang kenderaan yang boleh bergerak mungkin masih boleh lagi? kan okay. Mungkin yang cair-cair sikit-sikit boleh uh. kan okay, uh, macam kita di Global Meeting ni Kita dua panel insurans macam Nurin kata tadi Kita ada alian juga uh, Apa namanya Zurich, Zurich. Takaful yes. Apa lebihnya dua insurans ni Yang kita masih maintain Berbanding say, uh, macam HMP ni Ada banyak kan Ada etika dan pelbagai lagi lah hmm. Kenapa kita maintain dengan dua ni saja Mesti ada specialnya adakah dua isu ni core ataupun based on uh, experience customer-customer kita existing customer kita nak buat catutan senang yang menyebabkan kita uh, core dengan dua isu ni saja. sebab ramai yang tanya oh ramai yang tanya uh, sebab isu ni Nurin jaga kan uh, so jawapannya dekat adik-adik Nurin Okey untuk dua panel kita ni memang kita fokus pada Zurich dengan Allianz adalah disebabkan uh, service provider dia dekat kita memang dah lebih 5 tahun. Mm hmm. And kita dengan a uh, samunya kalau orang yang uh, apa kita dah kenal dengan PIC dia lah. Ah uh, mm. so service provider dekat kita pun Uh, sangat memuaskan lah dari segi kita nak follow up customer even kita macam claim tadi pun sekiranya mm -hmm. customer perlukan uh, apa approval yang cepat ke apa kita ada person in charge yang kita boleh direct dari dan dari, tolong follow up kan juga mana dari dari side <coughs> Odin pun jika ada customer kita yang terlibat kes putra ni mana kita uh, willing untuk to, kita bantu. to assist uh. lah Sakit untuk ni, mempercepatkan urusan orang. Untuk mempercepatkan urusan. Itulah mm -hmm. sebab utamanya. Sebab so, kita sebelum ni kalau orang mm -hmm. yang renew sendiri contoh aa, daripada aa, online ke apa mm. dia tak ada uh, servis ejen yang direct person in charge. Ah dia orang kena call customer center, tolong assistkan benda-benda ni kena tunggu aa, tunggu call back balik. Macam kita memang ada person in charge yang aa, directly yang kita boleh call and tolong assistkan claim tu. Ah Cepat mungkin lah, kita boleh follow up lah setiap hari ke apa Weekend pun kita boleh follow up kan Kalau tak, kalau call customer service, customer pun tak tahu prosedur yang betul kan mm -mm. Hmm. Ok, um, ramai uh, macam Contoh lah Nuril eh Ni Ini cerita pasal kita dengan uh, add-on special peril hmm. Ada additional cost lah, tambahan Biasanya kalau um, untuk satu-satu kereta, -satu, contoh kita ambil contoh Honda City hmm. Berapa tambahan dia? untuk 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 customer add on benda tu. Okey, untuk bencana alam sebelum ni uh, before COVID ataupun before di tarif ni lah. Sebenarnya percentage bencana alam sangat tinggi. Dia punya percentage 0.5% daripada submission. Mm -hmm. Tapi sekarang sebab mungkin uh, bencana alam ni dah rasa macam compulsory dah bukan additional coverage dah. Uh, so percentage yang uh, yang diberikan oleh Pine Insurance pun dah turun 0.2% sahaja 0.2% daripada uh, submission. submission So submission dalam contoh 100k okay. Kali 0.2% berapa? Berang 200 dah 200 Betul eh, sikit je. Dia nak try gitu <laughs> lah <laughs> <ini>. <laughs> Okay hmm. ni. Okey. Contohnya contoh a sama set 1000. Ah dia ambil 0.2% hmm. daripada sama set. Tak banyaklah kosnya. 100 tersingkit jelah. Setiap kali renewal kalau kita nak tambah benda tu hmm. 0.2% from the sum insured. Yes, betul. Itulah dapatlah jumlahnya. Betul. Tu memang oh, fixed right. calculation tak lah untuk termasuk benda tak termasuk dengan apa namanya SST lagi lah kan. Mm -hmm. campur 8%. 8 eh? Hmm. SST kita dah 8% dah. Bukan dah eh? Okay. Oh, dah naik eh? Satu abelan tiga, tahun puluh puluh empat, persen. Saja tanya tu. Haa. -ha. <laughs> Okey, Nurin ada apa-apa nak tambah tak mengenai uh, special peril? Uh, uh, kalau soalan dia, dia dah, dah cukup ni, dia kata kan? <laughs> Itu sahaja dia kata. <laughs> Okey, just uh, kita advise lah untuk uh, bencana alam ni, uh, macam, macam kita cakap tadi lah, dia cover untuk... Uh, air of God, apa-apa kejadian bencana alam So kalau untuk uh, Polisi insurans memang dia dalam additional coverage Tapi dalam situasi di Malaysia ni Dengan faktor-faktor uh, yang ada ni uh, Memang kita advise pada customer Untuk add on lah dalam polisi Supaya apa-apa uh, yang terjadi Kita boleh claim dengan insurans lah Supaya kita pun tak ada nak keluarkan duit ke apa kan mm -hmm. uh, Dah ada semua dalam polisi insurans Dan kepada uh, penduduk Putra Heights Yang terlibat dalam uh, apa kenderaan yang perlu claim ni semua boleh saja call customer service penyel Insurance kenderaan anda dan mereka akan assist sebaik mungkin lah kita pasti semua rakyat Malaysia akan bantu penduduk ni sebaik mungkin kan untuk sekarang pun banyak penyel Insurance dah waive kan prosedur claim diorang lah supaya memudahkan penduduk sana untuk claim. Okay lah. Itu saja. Itu saja. Hmm, hmm. Kita mesti banyak Nurin. Okey, sama. Nurin pun ada kerja lain lagi nak yang nak dibuat. Sangat dia buat. banyaklah. <laughs> untuk register kereta abang setiap okay, hari. Right. Setiap hari. Dua tiga, dua tiga register. Ya banyak Nurin, itu okay. saja. So harap-harap uh, apa yang dijelaskan Nurin dapat sedikit sebanyak membantulah. Uh, so terima banyak Nurin. Okay sama. Okey okay, guys, welcome back. Okey, sekarang saya dah tinggal seorang dah. Nurin uh, dah kembali ke tugas hakiki dia. Okey, kita sambung sikit um, hmm. Okey baru-baru ni um, kita telah menyambut um, festivallah uh, hari raya Aidilfitri. So mungkin ada di kalangan kita yang ada pengalaman sama ada suka ataupun duka uh, dalam proses perjalanan balik kampung. Mungkin ada yang balik dekat, balik jauh, ada yang sekitar-sekitar satu negeri saja ataupun kebanyakannya almost uh, 40% yang duduk di Klang Valley ni ialah orang pantai timur ataupun orang apa namanya utara lah ok um, mana yang orang patah timur ni kebanyakannya pengalaman balik kampung hari raya sama dia adik fitri ataupun adik pengalaman ni boleh katakan 80% semuanya ngeri ada yang balik kampung um, perjalanan dia ambil masa 6 jam 7 jam dan ada juga kita dengar radio sampai 12 jam 20 jam pun ada so um, untuk kita di Honda ni Um, tak adalah kita katakan perjalanan balik kampung korang tu akan jadi mudah kalau beli Honda tapi dengan teknologi ataupun feature-feature features kereta yang kita ada ni akan um, membuatkan uh, korang balik kampung ni sedikit rilis ataupun sedikit selesa ataupun mengurangkan kepenatan uh, dengan apa yang kita provide ataupun kita bagi dekat kereta-kereta yang ada seperti Honda City, City Hatchback, uh, HR-V CR-V dan juga apa namanya Honda Civic kita bagi um, kita bekalkan dengan features uh, Honda Sensing. So dalam Honda Sensing ni ada beberapa features yang more to safety lah. Tapi uh, untuk berkaitan dengan perjalanan jauh untuk balik kampung ni, kita ada dua features yang menarik iaitu adaptive cruise control dan juga low speed follow. Dua function ni ataupun di features ni akan uh, mengurangkan sedikit kelipihan ketika kita menghadapi kesesakan lalu lintas lah ataupun jam okey uh, kita pergi ke features yang pertama iaitu adaptive cruise control so adaptive cruise control ni fungsi utama dia mengekalkan kelajuan kenderaan secara automatik mengikut tetapan pemandu so minimum uh, minimum uh, speed dia ialah um, 60 dan maximum speed dia uh, kita tak tahulah berapa so um, kita boleh set contohnya kita cruising dekat highway kita boleh setkan speed dia contoh kalau uh, highway lebuh raya utara selatan so had maksimum ni adalah 110 km sejam so kita boleh setkan kelajuan kereta kita tu based on 110 km power, so bila kita dah set kereta kita tu akan cruise based on speed yang kita set tadi and then um, selain daripada tu adaptive cruise control ni juga dia ada sensor ataupun radar untuk mengesan kenderaan hadapan so means kita boleh ikut speed kereta depan based on speed yang kita dah setkan tadi Uh, lain-lainnya jika kenderaan contohnya macam kita dah set tadi uh, kita dah follow speed kereta depan ni once kereta depan ni perlahan kereta kita pun akan mengikut kelajuan kenderaan depan ni tadi so maknanya um, sedikit tenang kita memandu so, tak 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 penat sangatlah and then features yang kedua low speed follow low speed follow ni ah ini yang menariknya contohnya kita uh, dalam jam Kita boleh uh, aktifkan low speed follow ni Once kereta depan bergerak Dan bila kereta kita berhenti Kita akan bergerak juga Kalau kita berhenti less than 5 uh, second Keep keadaan depan uh, berjalan Dia akan follow speed kereta depan berjalan tu Based on maximum speed Ialah 30km sejam So maknanya Tak penat lah Kaki kita boleh letak uh, Rehatkan And then kalau kenaan kita ni berhenti lebih daripada 5 saat so macam mana kita nak gerakkan bila kita menggunakan low speed follow punya features tadi kita just touch sedikit saja kita punya uh, pedal pedal minyak tu untuk menggerakkan kenaan kita depan uh, menggerakkan kenaan kita so bagi saya bila ada dua features ni tadi memang sangat-sangat berguna kalau kita uh, dalam uh, kesesakan lalu lintas Okey. Um, benda ni sangat-sangat praktikal. So kalau saya nak explain sedikit sukar. So kalau mana-mana korang kalau nak tahu features ni, just pin komen dekat bawah. Nanti kita akan buat tutorial dalam satu video yang lain. Okey. Okey, itu saja daripada uh, dua features yang ada yang saya sebut tadi. Okay, right. So uh, di awal uh, perbualan kita tadi saya ada sentuh mengenai uh, loan dan juga interest So uh, pada viewer-viewer um, ataupun pendengar kita yang belum mengetahui beza antara Islamic loan, Islamic loan dan juga conventional loan So saya jelaskan dekat, sedikit dekat sini uh, Boleh dikatakan almost semua bank dekat Malaysia ni yang menyediakan high purchase punya facility Here, customer bank ni dah ada menyediakan islamic loan iaitu uh, loan patuh syariah lah, dan juga conventional kebanyakan customer sekarang ni tak kira either muslim ataupun non muslim kebanyakan daripada orang uh, nak ambil islamic loan so apa yang menariknya mengenai dua-dua uh, loan yang saya sebut either islamic loan dan juga conventional ok um, islamic dan juga conventional ni lebih kepada contoh islamic loan Uh, kita ikut islamic law maknanya kita ikut dalam bahasa mudahnya patuh syariah lah and then um, kalau dekat commercial ni kita sebut dia interest ataupun bunga ataupun uh, lebih pada tu lah dua, dua perkataan tu yang biasa yang kita sebut tapi kalau kita gunakan islamic loan dia tak ada riba dia tak ada riba so kita panggil dia kadar keuntungan ataupun lebih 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 lebih, lebih tepat lagi uh, murabahah itu sebutan dia And then, dari segi interest pula Ada perbezaan sikit sekarang uh, Ada dua jenis interest uh, Dekat bank uh, sekarang Iaitu fixed rate Ataupun uh, variable rate Maknanya variable rate ni macam Kebanyakannya loan rumah lah Yang biasa gunakan Variable rate ni, so variable rate ni Kalau tak salah saya yang menyediakan um, Variable rate ni Kesemua bank ada pakai Tapi yang Almost dikatakan based on business dia orang 100% yang gunakan variable rate ni ialah RHB Bank dan juga CMB Bank. So dua bank ni dia ada menyediakan uh, variable rate ni dan fixed rate. So ada pro and con dia kalau korang ambil uh, either fixed rate ataupun variable rate. Kita ambil contoh dekat uh, RHB. Walaupun dia gunakan variable rate tapi um, variable rate ni bagi saya menguntungkan uh, peminjam dia lebih konsep dia lebih kepada macam uh, housing loan. maknanya kita boleh membayar lebihan uh, instrument iaitu untuk menolak kita punya principal. So, once kalau kita dah bayar principal punya uh, loan iaitu uh, pinjaman pokok kita, so once kita dah bayar tu impact dia dekat instrument kita yang kereta kita tadi. Contoh masa kita sailingun tempoh hari, instrument kita ialah RM1000 tapi kita ada duit lebih ni kita dah bayar principal punya loan maknanya katakanlah kata duit extra money lebih kurang RM10,000 kita bayar principal so once kita dah bayar principal punya loan uh, loan tadi automatically kita punya islam pun berubah macam lain-lain bank uh, bukan lain-lain bank lah kita ambil conventional uh, fixed date bukan conventional tak kisahlah lah conventional ataupun islamic kita tak boleh uh, bayar principal kalau kita ambil fixed date ni kita kena bayar based on dia punya struktur dia ataupun dia punya jadual dia dia punya timetable yang bank dah bagi contoh kalau kita bayar lebih dia tak tolak principal dia akan jadi advance payment itu konsep kalau fixed date kalau variable rate, kita boleh bayar principal dan juga ikut follow Instrument macam biasa okey itu situasi yang pertama dari segi um, jumlah rate dia pula sekarang based on market sekarang basically daripada 2.2 ke 2.5 itu based on scoring 2.2 tu memang rendah tapi kalau dekat Honda itu hanya untuk hybrid sahaja kenaan hybrid itu contoh macam HIV hybrid CRV, Civic dan juga City empat model yang saja yang ada e EHV e -HCV tu more, tu uh, stand for hybrid lah Okay, interest rate um, dekat luar sana mungkin kau uh, korang ada terlihat iklan daripada mana-mana um, lah contohnya Interest uh, 2.1, 2.2 Kalau tanya saya Pada pendapat saya lah 2.1 tak mungkin akan dapat serendah itu Tapi kalau untuk hybrid Yes, 2.2 ialah interest yang paling rendah Itu pun bukan dekat semua bank Sistem bank saja. Tapi kalau untuk keadaan bukan hybrid, non-hybrid The lowest rate buat masa ni Based on market sekarang ialah 2.4 2.39 Itu pun based on scoring sebab scoring uh, interest ni very subjektif nak tak nak memang kena submit dulu baru kita tahu berapa interest yang interest rate yang layak untuk kita Okay um, Okay macam mana um, bab scoring ni bab scoring ni dia akan ambil kita punya DSR gaji kita track record kita track record ni uh, corak kita membayar hutang atau membayar pinjaman uh, ada tunggakan ataupun tak tunggakan ni uh, macam mana lewat bayar contohnya duit kereta kita tu ataupun apa pun kita dekat bank katakanlah setiap 5 hari bulan tapi kita bayar lebih daripada 5 hari bulan so automatically dekat kita punya kes report nanti akan appear satu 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 maknanya kita akan bayar loan kita lebih daripada duit yang bank tetapkan so uh, make sure next time kalau kita nak beli apa-apa pun pastikan uh, kita punya due date tu selepas gaji kita jangan ambil due date yang sebelum pada gaji kita takut um, kita tak ada gaji lagi tapi due date kita, uh, hutang kita dah sampai so untuk mengelakkan kita punya rekod dekat bank tak cantik apa-apa benda yang hutang kita nak ambil tu make sure due date dia ialah selepas pertarikh gaji ok itu salah satu kriteria uh, menyebabkan bank bagi kita punya loan interest dia rendah ataupun tinggi based on track record kita. Lagi satu, scoring ni dia ambil kira commitment kita. Walaupun gaji kita ni tinggi, tapi commitment kita tu lebih daripada 70% ataupun 75% akan menyebabkan scoring kita jadi jatuh dan bila scoring jatuh, interest rate pun akan kacau sikit, dia naik sedikit daripada a um, guideline yang bank dah bagi tadi. So dua uh, dua dua selagi kena kata macam nilah selagi kita tak submit loan susah kita nak uh, ambil kira mengapa rate yang layak untuk kita macam kita SA sendiri pun susah nak cakap tapi apa yang kita boleh bagi ialah plus minus lebih kurang saja um, macam bank sekarang dia punya rate 2.4 2.5 biasanya SA kira based on maximum rate 2.5 itulah anggaran estimation yang kita akan bagi kepada customer Um, saya rasa itu sahaja Buat uh, Episod kita kali ini Bercakap seorang ni memang penat Biasa cakap berdua Hari ni cakap seorang Rupanya memang penat uh, Setakat itu daripada saya Haji Zulubin Harun Assalamualaikum